ไว้จ้ะไอ้บูดูเนี่ยเปียกูเดินเนี่ยบูดูเดินเฮ้ยปะปะเฮ้ยฮาริมุนันฮาริมุนันสำหรับเราโอ้เอ็ดวอนวู้ฮู้ let's get it เอ็ดวอนDon't mind if I do. Ladies lead just isn't my style. Put them up now. Let's go, Leon. Long time no see, Edward. This and today's the name is Raised, and today, my friend, we gonna continue the gameplay called Resident Evil 4 Part 6. Yeah, kita kembali dengan episod baru. So macam biasa, sebelum video ni bermula, jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video. 3k like untuk video yang seterusnya. Kalau hangpa nak aku main lagi sambung series ni, okay? So mari kita imbas kembali episod lepas, iaitu kita dah harungi zombie yang ramai masa tu. Masa tu kita kena tolong apa Ashley. Pulaskan dia punya apa gear tu untuk kita dapat jalan untuk menyemerangi kita punya destinasi tu. So agak susah. So then kita pernah jumpa dah hantu-hantu yang ada macam Wolverine punya kuku. Ui, hantu menyeramkan jugalah hantu tu. Hantu first time kan. Dah lah baru nak keluar ada kunci pula pintu tu. Ha, jadi apatah lagi kita episod ni. Aku tak tahu episod apa yang akan datang dengan zombie-zombie yang lain, tapi episod ni kita nak tahu apa yang zombie yang lebih menyeramkan lagi. Tanpa memasak, mari kita teruskan perjalanan kita. Ini macam lah. So jom, tepi. Eh, ya Allah, weh, Ashley. Tak, bau tak. Ui. You're right? I'm fine, just leave me alone. Ashley, wait, Ashley, yang hampir lari pun. Ashley. Menyusahkan. Gila hang ni. Ashley! What's going on? Tak apa Ashley, hang. Aku tak selamat. I'm coming for you. Aku tak selamat sebagai aku alone time. Sikit lagi. Alone time sikit lah. Tak banyak sebab aku tak larat. Dia ada. Save lah. Soalan apa dia bagi tu kat aku? Save lagi belum bau pula dah save. Hey, good bro. No, I'm not good, bro. I'm not good. Sorry. Emosi. Oh, so what? Hannigan, what happened? The transmission got cut off. Hannigan, siapa? Oh my god. Salazar. How'd you? Salazar. Jack the line. Eh, muka dia kedut, didn't kerut, what telling everyone kedut, any unnecessary information? Where's Ashley? So she fell into one of our wonderful traps. Senang sangat kena trap. We'll make sure we find her. Don't you worry about her. Masalahnya kan? Oh yes. Elok lah, I let our miserable insects out for some exercise down in the insect. Sewer. Insect? Oh, lomo. Alok. Thanks. That should keep me company, cause boredom kills me. I look forward to our next encounter. In another My life. My god. Awak ni, lepas ni ada apa lagi? Ashley on the other side. So what? So, oi, terkejut aku. Oh, ni apa ni? Tak boleh kah lalu sini? Tak boleh. Kena buat something kah? Tak ada eh. Tak ada. Sini ikut noh. Situ. Alamak. Allah, aku tak suka tu tempat-tempat dunia ni. Oh. Cantik perlu. Elok tu. Okay. Itu macam. Shotgun ni pun elok tu. Aku tahu boleh sampai 10. Nampak oh. Aku dah up capacity dia guys. So. Alamak. Aku takut bodoh. Shotgun lah.
slow. Wei. Wei. Apa wei? Apa wei? Aku takut wei. Wei, apa benda tadi wei? Berdengar ah? Wei, aku dengar bodoh benda tu. Wei, bapak wei. Wei, Halimunan. Halimunan. Wei. Alamak, Halimunan lagi. Haram. Halimunan lagi, weh. Mati dah. Arif. Oi, green eye. Kaya, kaya, kaya. Kaya, aku kaya, aku kaya. Aku kaya, aku kaya, guys. Oi, joget apa sini? Alamak. Oh, mat. Duduk situ, duduk situ. Oh. Oh, betul bodoh haram jada ha. Tuk itu. Ha? Ha? Hey, hey, jap, jap. Dia start kat situ. Kita guna. Kita guna. Ni ke? Kuat bodoh. Kuat gila. Kuat gila. Kuat gila. Ui, green eye. Lain macam. Mesti kaya. Kaya mesti kaya. Kita pasang ni. Bagi penuh tu. Relax lu. Relax apa? Reload. Aku selalu sebut silap. Okay. Shotgun. Okay, shotgun ni penting. Kita dah power up dah. Fire power dah tinggi. So, amboi. Alamak. Alamak, ha, mampus. Ha, mampus. Ha, mampus. Mampus. Bapak abu. Weh, bosho dia pak. Refer. Ay. Mana? Alamak, aku relate pula. Ah! Woo! Mana? Situ ke? Ha, mampus ha. Situ. Situ. Mampus. Okay. Ada lagi? Ada lagi ke? Ada lagi ke? Oh my god, aku rasa ada lagi ni. Ada lagi, ada lagi, ada lagi. Mesti dia main ni, mesti dia main ni. Dia main sini kan terstart. Confirm salah satu. Ha? Ha? Babun di sebelah bapak. Ha? Mati hang. Ah! Oh my god. Kuajak lari. Kuajak lari. Hmm? Nak rasa aku punya mini kan? Tak mahu tu. Jokkan. Luis memo. Tak apalah tak pergi lah. Aduh. Mana setan ni? Mana setan? Mampus. Herb lu. Okay. Tak boleh. Ah, mampus. Ah, itu macam lah. Okay. Aku dah insaf dah kan. Kita dah insaf. Kita reload dulu senjata ni. Okay. Uish, cepat dah reload. Sedap. So kita lagi sedap. Kita combine lagi sedap. Sui.
Sedap sangat kan, guys. Macam mana? Sekejap. Okay. Tapi mana ni? Ada jalan ke? Oh, ada jalan. Oh. Okay. Yes, drain the water. Yeah, berarti kita pergi mana? Kita nak pergi mana eh? Oh, bawah tu. Ah! Ini macam. Oi. Oi, kaya. Kaya. Game ni memang nak bagi aku menang. Lagi nak menang. Confirm. Kita combine lagi. Hello. Tak apalah, ini aku pakai, okey? Ini aku pakai. Ni kan. Okey. Sorry, aku suka beatbox ni. Okay. Alamak, saya aku tak standby. Aku dah standby. Matilah hang. Hang wajah. Eh, bodohnya. Ha. Mampus. Tak boleh lama. Terus. Tukkan. Harap. Aku dah kaku, aku tak reti main dah, guys. Elok. Okey, kita buat super. Mampus. Baik kuat pula senjata ni. Hai. Mana satu kuat ni? Mana satu kuat ni? Tolong aku. Aku tak mati. Alamak. Aku tak mati. Alamak, aku tak mati lah. Cakap tak mati kan. Aku tak mati. Mati pun. Bukan aku mati. Simpan. Apa aku ada tu. Natang tu banyak gila bodoh. Tak ada, perlu tangga. Reload dulu. Aduh. Okay. I like new sketches. Oh, tiba-tiba lagu lah. Nak apa lagi berlaku? Please lah bagi something. Dah bagi dah. Red eye. Kaya. Kita kaya, guys. Apa tu? Aku nampak something. Jangan sembunyi pada aku. Velvet blue. Jangan lari pada aku. Hai. Ni apa? Apa tu? Ni apa tu, Kat? Aku jangan cakap ke gaji blok. Bodoh. Mana? Nak fail mana? Hai, apa hal ni? Oh. Kat depan. Start pula. Okay. Yes, dah lepas. Cantik. Okay, kita naik climb up. Dah lepas. Halimunan lah. Zombie zaman sekarang ni. Dah lain macam. Dah macam. Dah liak lah ni. Dia pun dah boleh buat. Main cak-cak pula dengan kita. Cak. Macam tu. Cak. Haizah. Cak. Aku macam. Cak pula. Hutang. Mati sekarang. Okay. Dah. Tak bawah ni boleh? Tak boleh. Sah. Apa benda ni?
Baiklah, nanti kita berdua. Okay, kita fight. Ini ada apa ni? Dia pun cucuk apa tu? Dia pun buat daging apa? Daging korban? Terus tu. Memang kena baling ni. Dah menang ke apa? Aku baling direct. Kena apa? Okay. Aku settle ke apa? Cepat. What are you buying, stranger? Aku nak pergi sana tau, nak turun. Sekejap. Ambil ni dulu. Ambil. Kaya. Kita kaya. Lepas ni kita jual hat tu. Operate dulu. Okay. Gari hidung dulu. Gatai. Tadi kan. Mantap kan. Harap-harap setan tak main. Ui, banyak. Ui. Kita jual. Kita jual, guys. Kita jual, guys. Ada lagi? Hak ni lagi, ya. Jual tu, ui. Ah, sini dia. Ah. Welcome. Kawan lama. Nak jual barang ni, kawan lama. Got some rare things on sale, stranger. Alright. What are you selling? What are you selling? Mestilah ni kita jual benam. Mampus ya. Is that all, stranger? Apa dapat? 12,000. Thank you. Hak ni kita jual sampai 3. Is that all? Mesti tu green egg. Thank you. Oh, lah, murah benda tu. Is that all, stranger? Apalah, red egg. Red egg tu mahal sikit lah. Tambah lagi 5 hati. Thank you. Sekejap, guys. Oh, letup sedap. Oh. Biasa ambil game untuk ampah eh. Lenguh. Is that all? Tapi kalau apa like tu hilang lenguh. Hilang lenguh. Is that all? Mahal tu. Thank you. Illuminarius pendant. Berjaya kan ni? I'll buy it at a high price. Thank you. Oh, sedap we barang kita. What are you buying? Wish. Black tail. Polisher black tail. Broken butterfly, bro. Dek. Is it really broken? Is it really broken, bro? Butterfly ni? Butterfly ni pakai apa? I see you have an eye for things. Guns not. Butterfly ni the best. Standby saja tu. Thank you. What are you buying? Tunak. Capacity. Kau faham apa? Is that all? Thank you. Not enough cash. Not enough cash, eh? Bro, ada orang gila tadi, bro, bawah tu. Jangan masuk, bro. Seram, bodoh. Astagfirullahaladzim. Apa feeling dia macam ni? Ni feeling ni, dia macam baik. Tak boleh lah, miss. Ada orang apa ni? Ini apa tu? Ha? Astaghfirullahaladzim. Oh, for many years the Salazar family has served as the castle of the castle. Oh boy. What is this? I don't know, man. This I know. That I don't know. Jangan tengok. Tapi tadi kan. Ada orang duk baca mantra depan. Itu ni lah. Alamak. Weh,
Weh, apa hal lek eh? Weh, lek eh. Hello eh. Weh, lek eh. Ya Allah, seramnya belakang aku ni. Siapa ni? Oi, tu dia. Alamak, alamak, dia kelak ulat pala bapak dia. Ha. Okey. Okey, kita sekali lagi guna rifle. Allah, dia main turun kat aku. Weh, papa. Kejut aku. Okay. Guys, aku rasa macam ada orang pegang aku tadi, guys. Guys, ada orang pegang aku tadi. Haram. Aku dah phobia dia. Game ni sampai lah. Jangan sentuh betul-betul. Alamak. Oh, atas tu. Lah, dia tak boleh nak lalu ke? Dia tak boleh nak lalu ke, guys? Sedih ke? Ha, itu dia. Mati sekarang. Dia tak boleh ni, guys. Dia tak boleh nak tembak kepala sebab kepala dah ada besi. Hello? Function with sniper tu. Sampai mana? Ah, ni lah, ni. Mampuilah tu gue. Jadi jangan pergi lari. Ini aku tak ada sniper kah? Tembak sikit. Ah, pecah pula dia. Weh, butterfly memang tak bagi chan. Sekejap, butterfly ni pakai peluru apa? Ya, aku reload. Tak ada reload sebab dia ada peluru khas dia. Okay, faham. Bodoh insaf eh dia tu. Tak boleh masuk-masuk kan. Kena-kena moro buka. Masuk gubuk dah. Ambil ha. Tak tahu cakap apa dah. Buat kerja ni orang bagi aku bagi chance untuk taubat. Nak fight juga dengan aku. Dia tak tahu ramah-ramah. You got the freaking key. So we have to go to the okay, banyak kan. Depan ni nak beli bazooka. Tapi bazooka macam tak jalan ke dah. Nice. Guys, ini macam tembak mesti dapat. Alah, ingat mata rusak apa dia nak tulis apa? Ingat tulis mata rusak. Lala mata kaji. Ion si mata kaji. Smarism. Tapi dalam ni Reza. Okay, faham. Reza, sit lah Syam. Make the true path. Okay. Awak pula gambar. Seram sangat. Okay, I take that. Random. What a pleasant surprise. I'm afraid it's Ashley we need. What a pleasant surprise. Not you, Mr. Kennedy. Leon. If you don't need me, then get off my back, old man. Old man? Did you say old man, Mr. Kennedy? Hantua. It might come as a surprise. But I'm only 20 years old. So you're just like all the others? A puppet of the parasites? Surely you don't think I'm the same as those diminutive ganados. The parasites, las plagas, are slaves to my will. I have absolute control. Well, I really don't give a damn. Rain or shine, you're going down. Me too.
Alamak. Ay. Get rid of our American friend. Aku ada butterfly. Aku ada butterfly, jangan main. Please lah. Alamak. Relax lah. Ini macam lah. Ui, sakit bodoh. Sakit weh. Aku takut weh. Oh, sedap lah dia semua kumpul itu. Sekejap. Kena. Jawai sangat beli. Bro, you don't want to fight with me, bro. I got butterfly, bro. Mang, ada orang sebelah aku bodoh. Bro, I got butterfly. Babun. Wajak bazooka bodoh. Oh, mampus. Aku nak combine lu. Hai. Macam tu pula. Macam tu pula. Mai, aku ajang. Jangan berlari daripada aku. Jangan lari, woi. Jangan lari. Jangan lari. Ya semua lari bersepa weh. Semua lari bersepa. Wih bodoh dapat dengan aku. Wajak. Alamak. Okay. Hey, dia pun nak meja jauh dengan aku. Baiklah. Ay, dia ni nak. Ha? Mana ingat? Aku tembak sekali terkena arrow pun terkena balon dia. Woo. That's a freaky shit. Sini. Okay, deactivated. Bongok. Tiba dah pula. Hai. Hilang dah. Mana mungkin. Okay, so we have access now to the freaking room. Mari kita save dulu. Wait guys. Okay. Handgun aku ni dah macam rifle dah aku rasa. Oh nak pergi mana? Kiri kanan. Kiri bersama. Kiri je kot, depan tak leh. Jauh berjalan. Jauh berjalanan weh.
Okay, thank you. Memang ni aku nak pun nampak ni. Awak dengar macam. Hei, lawak pula dah gagak. Oh, pun gagak. Apa tu? Cantik lah. Kaya, kita kaya. Kita kaya. Kita dekat luar, guys. Apa ni? Duit eh. Dia bagi aku. Bagi duit eh. Suasana sini. Ui, gelap eh. Bawah tu apa dah? Tak ada apa. Okay, tak mau bang peluru. Kali jumpa ulang. Apa rasa? Eh, bagi shotgun dah. Nampak dah fight boss. Dan dia tak bagi apa? Wajang. Eh, dia tahu aku nak bagi fight boss. Dia tak bagi banyak. Wajang. Sekejap, kita berjalan betul tak? Oh, tadi tu jalan mati. Siap aku nak tengok masuk. Terokai lu. It's locked from the other side. Aduh, with a little help from another person, I just might able to get in front of them. Mana aku ada kawan dan time sini? Okay, jom. Alamak. Alamak, miss lah pula. Ini kita kena. Apa agak-agak zombie kali ni, guys? Inilah masa nak kita nak tahu. Alamak, duk nampak dah puzzle. Nampak kan? Dia buat open. There's a detonation here. Two moon make one. We have to find the pieces. Ah, siapa lah? Hannigan ke? Mr. Kennedy. Still alive, I see. Come on, man. So, do you like my garden? I see you've managed to work in a little of your twisted taste here, too. Sagacious as I am, even I get lost here sometimes. Damn. Even if it takes your whole life, you'll never get out. Alright. Do you know that no one dies without a cause? Huh. You will satisfy the stomachs of my cute pets. Apa pula? Now, if you'll excuse me, I have to tie up a few loose ends. Like chasing down a couple of rats. Two rats. If one's Lewis, who's the other? Nampak, seorang tu Ada Ada Wong. Intruder besides me. Ada Wong, tahu dah. Sekarang ni, agak-agak hantu dia apa dia tu? Takut. Apa bodoh pun. Oh. Oh. Ah. Halo. Halo. Anjing perangai anjing weh. Aku lupa nak combine. Oh, okay. Kita belok kiri. Bongok. Tolonglah jangan. Jauh, tolonglah. Aku tak siap. Tak ada dekat-dekat ni. Apa tu? Aku dah cakap dah. Aku dah cakap dah. Let's go. Aku rasa tak boleh secure betul. Makanlah bodoh ha. Makan. Makanlah bodoh ha. Amboi pakai. Okey, kita pergi sini. Aku takutlah.
sini ke mana? Baju aku. Oh, tu. Ha. Ha. Masalahnya dia keluar tiba-tiba. Tu masalahnya. Jap. Ni kat mana pula? Oh, sini. Oh, I just found the other half. So we have to go where to find the next. Sana. Oh, boleh celah, mencelah. Better than nothing, bro. Better than nothing. Ah, cantik juga dah. So nak pisah nak apa? Bam bam. Ah, ini tak moy. Ada. Aku tak suka. Tak mau take risk. Aku tak mau take risk, guys. Aku tak mau take risk. Okay. Kita tak mau take risk. Okay, ini memang kena guna benda ni. Memang kena guna benda tu. Sini kot. Tendang sikit. Yes. Guys, kita dah sampai. Kita dah sampai. Combine. Okay, use. Nice. Hai, anjing tu. Serang pula aku. Oh, Edward! Woohoo! Let's get it, Edward. Put your hands where I can see them. Sorry, don't mind if I do. Following a lady's lead just isn't my style. Put them up now. Let's go, Leon. Long time no see, Edward. Wait, this slow motion, guys. Saulu. Oh, handsome. Handsome. Ini macam guys. Whoa. Bit of advice, try using knives next time. Works better for close encounters. Okay. Buang dulu. Leon. Long time no see. Ui, ayat dia. Ada. So Ada. It is true. True? True apa? About what? You, working with Wesker. I see you've been doing your homework. Why, Ada? Warning. What's it to you? Dek. Why are you here? Why'd you show up like this? Nak sabotage? Alah, bagi aku buta pula. See you around. Ada! Hey, Ada! Ada! Oh, end of chapter 3. 3 per 3. Aku tak tahu. Okay. Mari kita teruskan perjalanan kita. Alright, mari kita. Hey, not sip lah. Why no? Why? Okay. Oh, tak kena. Ya, kita dah jumpa Ada Wong, guys. Mesti macam flashback balik. Oh, mereka mesti ingat lah masa tu. Yang hang jual mahal. Ingat lah. Ada. Lepas tu dia cakap balik. Pasal apa grafik dalam game ni macam kurang daripada sebelum ni? Oh, kata kat dia. Oh, yang tu remake. Yang tu remake. Ada pun macam, oh. Okay, okay. You're the boss, Leon. You're the boss. You're the freaking boss. What are you buying? Mission kali ni. Okay, kita tengok laci ni boleh buka. Kita tengok kukuk ada. Memang dia akan sedia duit lah. Eri-eri dekat ni kalau nak ni. Welcome. Ah, dia pusing 360, guys. Got some rare things on sale, stranger. What are you buying? What are you selling? What are you selling? Just some, you know, treasure. Mana treasure tu? Apa empat? Is that all? Thank you.
Is that all? Thank you. เนี่ยป้าหาเกิดที่ไหน Is that all? Thank you. Aku nak ni fire power ni agak ni sikit. Aku nak fire power ni. Is that all, stranger? Thank you. Marvelous. Marvelous. Red Knight, that fire power dia. Is that all, stranger? Lambat. Thank you. Fire power dah tak ni. Eh. Is that all? Tambah. Ni Thank sikit. You. Come back any time. Wih, panjangnya road ni. Patah balik ya. Kenapa patah balik? Patah balik. What the heck is this place? Oh, kita tak masuk tadi. Yeah, ni yeah. Okay. Pasir lepas senang. Bagilah aku masuk. Memang aku nak kena tangkap pun. Tahu dah. Alamak. Alamak, alamak. Gila ke tempat sempit macam tu, ha? Alamak, alamak, wait, what the heck is that, bro? Maang, ha. Tepi sikit. Don't freaking dare near me. I got butterfly, you know? Rama-rama. Let me freaking reload this freaking gun. Bro. Bro. You gotta die down there, bro. You gotta die down there, bro. You gotta freaking die down there. Ada masuk ke bro? Okay. Ada macam mantra, Gol Hero Hole Hello. Okay. Oh, tak ada. Banyak. Baik dah. Kita pull the lever, you know. Just pull the freaking lever, man. Oh, so kita tak boleh lalu. Oh, ada jalan. Sempat hantau dah serta hat. Tak, kita tak boleh. Kita boleh.
โหตกงานจับพลังเดี๋ยวโอเคสบายสบายสบายพี่ร่วงเดี๋ยวไม่มันจะเปลี่ยนสิบแล้วอาจจะเต็มบ่อลิ้นลิ้นตู่ดูเต็มบ่อสกิปเต็มบ่อ aku tembak palahan tau pecah sekarang tak pecah si aku sebut what we gonna pakai no yes let's go ok tau sakit tau aku nak abang lah. Sabar sekejap sahaja nak abang. Sakit. Okay. Ui, bazooka abang. Bawa tu. Alamak. Memang. Favorite. Tapi. Tapi. Bagi aku bunuh setan atas ni. Mati. Ha, memang mati dengan hina. Ha. Ha. Mampus yang itu. Please for me, just for me. Ini yang panggil tactic, bro. Tactics. Oh my god. Ada juga ah. Nice. Yalah bazooka tu sebab perlu weh gila aku tak tahu lah apa-apa boss apa kita nak fight. Mudah kita cerita. Ha ni pun satu. Mari tembak satu. Ada apa? Nope, tak ada apa. Kita ada bazooka. Seronoknya aku pun tak tahu. Kita save dulu. Tak tahu rasa dia seronok dia macam mana. Boleh sumbat pula benda tu. Leon. Louis. I got it. Apa pula? Siapa pula ni? Aduh, Louis kesian weh. No! Tangkap Leon. Ai, ai, ada orang tu. Aduh. Aduh. Siapa pula ni? Orang ni bodoh. Now that I have the sample, you serve me no purpose. Saddler! Hello. My boy Salazar will make sure you follow the same fate. Stay with Leon. Me, Louis. Hey, Leon, brother, I'm Louis. A researcher hired by Saddler. He found out what I was up to. Dia researcher punya. Don't talk. Dia baik, dia jahat, dia baik, tapi nak jadi baik. Tak tahulah. Here. Huh? It should suppress growth of the parasite. Ooh. The sample. Saddler took it. You have to get it back. Okay. Louis bagi kat Leon ni. Louis bagi dekat. Tak boleh lah Louis, tak boleh lah. Sorry lah Leon. Sedih. Tapi Louis bagi dekat Leon satu benda yang boleh melambatkan apa menetas telur virus dalam badan dia. Ubat lah. Bagus lah Louis ni. Damn man. Silah save je lah. Soalan bodoh apa dia bagi ni. Aduh. Sedih je. They pay for your death. I promise. I promise. Huh? Aku ingat suara Ashley tu. Sekejap. Lek lah Ashley. Barang ni penting. Dia patutkan bunuh ha Ashley. Cuma perangkap dari tempat ni yang dia akan bunuh. Dia pun nak colik ha. Dia pun nak duit ya. Ha? Tak apa-apa. Let dulu. Kita let dulu. Ashley kat situ. Janganlah. Diam bro. Ashley. Hmm.
Olive punya kes teruk dah sekarang sebab... Oi, kes dia teruk kan? Combine kan? So, boleh... Ashley... Han, jangan panggil dia pemain. Sabar. Sabar, anak Ashley lah. Aku nak tembak benda ni. Boleh lah? Oh, boleh lah. Guna sniper rifle lepas tu. Talk about near-death experience. Ashley, get out of there! Lari, Ashley! Alah. Dia hampir duduk situ. Wish. Maaf, Ashley. Ada lagi ke? Cepat, Ashley. Alamak. The door's locked. I can't open it. Alamak. Siapa main kat aku ni? Aduh! Alamak! Pecah pala dia! Jangan! Allah, Rizal, apa? Mana lagi? Han baca mantra apa? Ha? I got the key. I can get out. Okay, pi cepat pi. Aduh, aku tu saya pun. Okay, mai. Ha. Aku guna Ashley. Nak buat apa weh dengan Ashley ni? Mari tengok ada apa. Baik, dia bagi daun dia. Dia bagi daun hijau je. I'm dead. Alamak. Bro, what the hell did you just do, bro? Masuk. Babu dah digelak macam tu, bodoh tu. Tak bodoh. Turun. Aku nak buat apa, bodoh? Ay, gerol lah, bodoh. Tepi. No. No. Modoh lah, aku tak ada jatuh bodoh. Aku rasa tak confident tu kan so. Okay. Oh.
Oh my god. Tolonglah belah bodoh. Aku nak belah sekarang bodoh, dia tak, dia tak mati. Dia tak mati. Cepatlah bodoh, cepatlah, cepat lepas, cepat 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 cepat. Okay, dia pun selu. Wui. Alamak, bodoh, kena cari benda pula. Aku mana boleh guna senjata, bodoh. Bodoh gak game ni kadang-kadang. Okay, belah lagi, bodoh, belah, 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 belah. Oi. Bodoh lah, flashlight pula bagi aku. Bagilah elok sikit. Bagilah elok sikit. Selain pada flashlight, gila. Terus aku tangan aku pegang apa, tekan app kat kali ni tau. Okay, Ashley. Okay. Tekan. Tolonglah bagi something weh. Pistol berjadi lah weh. Pistol juga. Pistol apa tu? Bukan tu. Aduh. Aik boleh push. Aik. Dia macam. Ah, penat aku nak pergi. Aduh. Awal lah aku tak nampak ni awal-awal weh. Gelap dok. Lemok. Harap-harap best lah kat sini. Aku masuk tempat yang dilarang eh. Apa hasil pula? Alah, puzzle. Puzzle. Okay. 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 So, kita nak bawa ni atas ni. Macam nak ada rupa dah. Cantik itu kan last dia. Nice lah guys. Terceram nak pi. Apa tu? Hai lagu ya Allah hai. Salazar. Oh. Aku tak boleh kan. Babun. Babun. Woi. Woi, haram. Bodoh. Seram. Seram. Jok, tak ready. Uish, nasib baik bodoh aku tertekan. Aku tertekan, hantar tak? Tu, tu rezeki bodoh. Ah, lama. Aku dah nampak dia tu. Aku dah nampak dia, dia buka benda tu. Dia nak main tu. Sekejap. Depan aku ni.
confirm. Tolonglah, aku nak belah pada tempat ni doh. Tak payah doh, ha hu ha lah. Guna je lah. Cepatlah guna, ha turn. Damn. Okay, panjat. Susah pergi guna AC, ya Allah, seram pula dah. Harap-harap dapat keluar ni last lah, ni last puzzle. Tak, ni last jalan lah. Aku rasa Resident Evil 4 lagi seram dah, kan? Leon! Ashley! Dah, babu, mesti nak kena hadap semua benda tu. Ay, berdua pula. I'm sorry if I was... Oh, don't worry about it. Tak apa. Come on, paling kuat pun hampalah bagi aku masa untuk settle ni. Wow. Nice guys. Oh my god. Ambil atas ni lah. Nice guys. We got some progress. Ada hal, apa hal? What a touching moment we have here. All spoiled thanks to your interruption. Why don't you do us all a favor and leave before the audience gets pissed off? You're nothing but an extra in my script, so don't get too carried away. Okay. Your biggest scene is over. I don't ever remember being a part of your crappy script. Well then, why don't you show me what a first-class script is like? Through your own actions. Mana Hannigan? Aduh. Okay, dus adalah setakat situ saja Resident Evil 4 Part 6. Jadi kalau apa suka video ni, apa jangan lupa like and comment down below apa pendapat tentang video ni. 3K like untuk part yang seterusnya. And I see you dudes in the next video. Bye!